Tiada lagi suara emas Rahim Razali. Macam tak percaya sudah 83 tahun. Itu yang Miss Kiha ingin kongsikan hari ini. Selamat datang ke channel Kokoci. Hai semua. Sewaktu usianya 75 tahun, Dato' Rahim Razali yang telah disenaraikan oleh Harian Metro sebagai salah seorang daripada 10 pelakon senior Malaysia paling laris sepanjang zaman, mengumumkan bahawa dirinya telah bersara dalam bidang mengulas dan melapor sukan negara. Demikian kerana usia dan kesihatannya tidak mengizinkannya untuk aktif seperti dulu. Susulan juga pada 31 Oktober 2013, pelakon yang paling dikenali menerusi kolaborasinya bersama Shamsul Yusof dalam filem Munafik pernah melakukan pembedahan bagi membuang pendarahan di otak di pusat perubatan Sunway. Bermula secara sambilan berikutan bekerja di Malayan Tobacco sekitar 1964. Beliau jelas menguasai minda peminat menerusi pembabitan awalnya sehingga suaranya amat sinonim dengan dunia sukan tanah air. Ulasan dan fakta yang diberikannya nyata melekat di jiwa pengikut sukan negara sehingga ada di antara mereka sentiasa menanti kemunculannya menerusi gaya dan suara asli yang sukar tandingi. Sepanjang pembabitan dalam bidang berkenaan, beliau pernah diberi peluang sebagai pengulas sukan Olimpik sebanyak 5 kali, bola sepak piala dunia 6 kali dan hoki piala dunia 4 kali. Selain sukan C, sukan Asia dan piala Thomas dengan penuh keikhlasan dan tanggungjawab. Menurut Rahim yang gigih dan bijak mengendalikan segmen sukan sepanjang kejayaan yang diterokainya, pelbagai isu pengalaman dan perjalanan dilalui sebagai pengulas radio, sukan dan televisyen bermula 1965 termasuk kejohanan tempatan dan antarabangsa yang turut mengisi rentetan kisah hidupnya sebagai pencinta sukan tanah air. Melihat pertambahan kemunculan pengulas sukan yang baru di Malaysia, Rahim pernah bekerja sebagai pembantu penyiaran di Radio Malaya. Melahirkan rasa bangga dan beliau berkata, pihaknya sentiasa memberi sokongan padu pada mereka untuk berjaya serta perlu menyampaikan maklumat tepat kepada masyarakat menerusi gaya dan teknik penyampaian berkesan. Dato' Rahim Razali mula berjinak-jinak menjadi penulis skrip drama sejak 1950-an selain berpengalaman luas dalam lakonan drama dan pengarahan filem. Sejak membabitkan diri dalam bidang ini, beliau telah menerbitkan 50 drama televisyen di RTM dan berlakon 15 buah filem. Sejak 1960-an, menceburi dunia lakonan di RTM. Pelakon yang berusia 84 tahun dan mempunyai 3 orang anak dan 7 cucu itu bersyukur kerana isterinya, Datin Salmiah Abdul Mukmin, sentiasa memberi sokongan sepanjang pembabitannya dalam lakonan, pengarahan mahupun dalam bidang penyiaran. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku. Diulangi, artikel ini diambil dari artikel berkenaan. Sebagai penggemar media hiburan, harus berhati-hati dalam memilih sesuatu isu. Kami tidak bertanggungjawab kerana pihak kami tidak tahu kesahihan berita yang dikeluarkan. Jangan meletakkan kepercayaan penuh dan membuat spekulasi atas perkara yang kita tidak pasti. Menghayati hiburan boleh, jangan sampai kita melibatkan diri dengan fitnah dan buka aib mereka.